Assalamualaikum. Kau berada apa tu? Pitch lah. Haa, tengok baju ni lah. Okay, apa basic team star ni? Best lah, team star ni satu team yang banyak dia punya benefit lah. Satu team tu yang macam orang kita boleh jumpa, gaul dengan ramai-ramai kawan. Semuanya positif lah. Okay, the question. Nah, 3 perkataan untuk describe bapak.